Old school bus.
Batu. चलो चलो चलो
Let's go, man. क्या कर रही हो जरा? है जरा? क्या कर रही है? लो लो।
ज्वेलरी है, ज्वेलरी अलीशा ज्वेलरी।
Dobra, dobra. Basra, Hormuz, ay için öyle. Gautam Buddha. Top lagano to
Jews and the inheritance of the local residents that will be surprised by them. The ruler of Rome commissioned him to appoint along with some members of his court, set off for the pilgrimage after Muhammad and Ali. He invited Sayyid Abdul Aziz and his followers to the palace. There, the ruler was given a detailed explanation of Islam by Sayyid Abdul Aziz and outlined the two articles of faith. Baginda telah bermimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diajar kalimat syahadah. Keesokan harinya, sama seperti dalam mimpinya, satu rombongan dari Jeddah tiba di pelabuhan Melaka. Rombongan yang diketuai Sayyid Abdul Aziz ini menunaikan sembahyang asar di pantai Melaka. Gerakan mereka ini telah mendapat perhatian dan menimbulkan keheranan kepada penduduk mata. Wajah Melaka menunggu kamar ini maka bersama berbesar menarik gajah menuju ke pantai Melaka. Baginda menjemput Sayyid Abdul Aziz dan menunggu ke istana. Di istana, wajah Melaka menunggu orang dengan Islam sekali lagi Sayyid Abdul Aziz. You're beautiful. According to this, the ruler had a dream in which he killed the Holy Prophet and touched him.
So lagi Melaka kan ni? Ini kira-kira ni, replika. Thank you.
Kalau pergi tak boleh lagi.
ट्रेंड और क्या है? मरते का मरते सिंह जी कुर्ता पजामा मनीष मनीषा चलो एरोप्लेन Rolls Royce, eh?
Ini kau sih. Very expensive.